Huruf makna daripada huruf, makna partikel. Yang sudah ada dulu dah pernah kita bincangkan, iaitu haza. Apa makna haza? Ini kan, ini untuk lelaki. Ini untuk lelaki. Hazihi, ini untuk perempuan. Zalika, itu untuk lelaki. Tilka, itu untuk perempuan. Haulai, mereka ini. Ulaika, mereka itu. Kalau mereka ini dekat ini. Haulai, mereka ini. Kalau haulai, mereka itu. Haulaika. Huna, di sini. Hunaka, di sana. Di sini dan di sana. Kemudian hunalika, nun, jauh di sana. Nun di sana. Okey, itu kata penunjuk lah namanya, kata penunjuk atau isim isyarat. Kalau dia disebut dengan isim isyaratnya, ini, itu, itu untuk penunjuk ya. Kemudian masuk pada perbendaharaan katanya, iaitu maidah. Maidah maknanya hidangan. Arabian bahasa Arab, dalam bahasa Arab. Jadi kalau maidah, kalau ada nama orang maidah, makanan lah maksudnya tu, hidangan. Makcik saya ada namanya maidah. Kemudian Arabian di dalam bahasa Arab. Al-lail adalah malam. Kalau nurlaili cahaya malam ya. Cahaya malam. Kalau an-nahar siang. Asy-syams matahari, al-qamar bulan. Ni dah tahu juga kita. Al-qamaru bulan, as-sama langit, al-ardu bumi. Dah tahu, dah lama tahu. As-samawat langit, maknanya langit yang banyaklah. Kalau disebut dengan 7 langit, tak boleh kita buat sama. Sab'a samawatin, tak boleh sab'a samain, tu tak boleh ya. Baina, di antara, dah belajar. Kemudian tibakan maknanya bertingkat-tingkat. Huwallazi khalaqas samawati tibakan. Dia menjadikan langit bertingkat-tingkat. Bighairi dengan tanpa, dengan tiada ataupun tanpa. Tanpa maknanya tak ada lah. Tanpa, bighairi, tanpa, tiada ya. Kemudian amadin, tiang. Jadi kalau tanpa tiang, bighairi amadin, tanpa tiang. At-tinu, tin maknanya tanah, bukan tin ya. Kalau tin dengan ta biasa, itu maknanya buah tin. Yang ada dalam surah kita, dalam surah At-Tin tu wat-tini, bukan wat-tini ya. Kalau tin itu adalah tanah dengan ta. Ya. Kemudian at-turab, tanah juga. At-turab, tanah juga. Kemudian salsalin. Salsalin maknanya adalah tanah liat. Tanah liat. Asal daripada manusia, min salsalim min hamaim masnun. Daripada tanah liat dan tanah hitam yang kering. Lumpur yang hamaim masnun adalah lumpur ya. Azwaj, pasangan-pasangan. Kalau satu pasang zauj. Kalau pasang-pasangan azwaj. Kemudian al-maut, kematian, mati. Al-hayat, hidup, kehidupan ya. Qabla, sebelum. Al-arham, rahim yang ada di perut lah. Rahim. La'ibin, dengan main-main, dengan bermain-main. Sulalatin, saripati. Jadikan manusia min sulalatin mimma imahin. Manusia dijadikan daripada saripati. Min nutfah maknanya air mani, setitis mani. Alaqah, segumpal darah.
Mudghah, segumpal daging. Segumpal daging. Kabadun, bersusah payah, sentiasa dalam keadaan bersusah payah. Itu ada dalam surah Al-Balad ya. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Sesungguhnya kami jadikan manusia itu sentiasa dalam keadaan susah. Ya, Allah katakan dari keadaan susah sejak dari baru lahir lagi dah dalam keadaan susah. Apa buktinya susahnya tu? Waktu lahir je. Waktu di dalam perut nak minum, ada langsung dapat minuman daripada plasenta kita. Kalau nak makan terus juga. Tapi kalau dah sampai di dunia, baru saja lahir, nak minum kena menyusu dulu, ada usaha. Nak kencing dah ada. Kalau masa dia pun tu tak tahulah macam mana kencing dia. Masa dia jadi janin tu. Kemudian dah tak boleh melihat, tak boleh apa. Tapi haus ia, lapar ia, panas ia, tak ada pandai. Jadi dalam keadaan sentiasa dalam keadaan susah. Kemudian belajar meniarap, nak pandai langsung tiarap, belajar meniarap, belajar merangkak. Jadi sentiasa dalam keadaan susah sampai sekarang ini. Sejak daripada kecil sampai sekarang ini sentiasa fi kabad, dalam keadaan susah. Ahsanu, terbaik, sebaik-baik. Takwim, kejadian atau susunan. Jadi kalau dalam surah At-Tin tu laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim. Laqad khalaqna, sungguhnya kami telah jadikan al-insan fi ahsani takwim, pada sebaik-baik susunan atau sebaik-baik kejadian. Zakarin, zakar maknanya lelaki. Unsa, perempuan. Fakhar, tembikar. Fakharin, tembikar. Aljan, jin. Aljin, jin juga. Aljinnu, jin juga. Kalau kanak-kanak, kalau yang bayi dalam perut tu janin, benda yang tak nampak di kita. Kemudian marij maknanya percikan api. Wal janna min marijim min nar. Jin diciptakan daripada percikan api neraka. Marijim min nar, dari percikan api. Okey, kemudian Alkitab, Al-Quran. Al-Hikmah, kebijaksanaan. Ar-Rih, angin. Itulah dia kata-kata satu-satu. Sekarang kita masuk kepada latihan. Latihan dia akan menggunakan kata-kata yang kita sudah belajar tu. Jadi kena ingat kena ingat kita kata-kata tu. Tapi mengingatnya tak perlulah kita hafal. Kerana dengan latihan ni kita boleh ingat nanti. Allahul Lazi, ini disuruh terjemahkan ke dalam bahasa Melayu. Allahul Lazi khalaqas samawati wal ard. Allah adalah Allah. Al-Lazi apa makna dia? Apa? Yang. Jadi Allah yang khalaqa, menciptakan. As-samawati wal ard, langit dan bumi. Dah dapat faham maknakannya? Allahul Lazi khalaqas samawati wal ard. Allah lah yang telah menciptakan. Khalaqa maknanya telah, telah menciptakan as-samawati wal ard, langit dan bumi. Dah hafal dah, kita dapat dah. Okey, sekarang ni wa huwal ladzi. Wa huwa, wa apa makna dia? Dan huwa dia, allazi yang. Jadi wa huwal ladzi, dan dialah yang khalaqas samawati wal ard, menjadikan langit dan bumi. Dialah yang menjadikan langit dan bumi. Dan dialah yang menjadikan langit dan bumi. Ini nak disettlekan ini ni.
Dan dialah yang menjadikan langit dan bumi. Wa huwallazi khalaqas samawati wal ard bil haqq. Bil haqq apa? Dengan sebenar-benarnya, dengan hak. Ya? Bil haq dengan sebenar-benarnya ataupun dengan hak. Okey, jadi sebenarnya yang akan diapakan di sini khalaqa, kemudian as-samawat al-ard ya. Yang ketiga, huwallazi khalaqalakum. Apa maknanya dia? Huwallazi, dialah yang, huwallazi khalaqa, telah mencipta, lakum, untuk kamu, bagi kamu. Dialah yang mencipta untuk kamu ma tu apa? Ma adalah apa ya. Fil ardi, di bumi. Jadi dialah yang mencipta untuk kamu apa-apa yang ada di bumi jami'an. Apa makna jami'an? Semuanya, keseluruhannya, semuanya. Jadi dialah yang mencipta untuk siapa? Untuk kamu. Apa yang diciptakan? Apa yang ada di bumi sekaliannya. Okey, kemudian inna. Inna apa maknanya? Apa makna inna? Bahwasanya, sesungguhnya. Kalau di awal kata sesungguhnya. Sesungguhnya. Kalau dia di awal kata, hamzahnya itu berbaris di bawah inna. Kalau dia di pertengahan kata, dia menjadi anna. Ya, anna bahwasanya. Jadi inna rabbakumullah. Sesungguhnya rabbakum, Tuhan kamu Allah. Di sesungguhnya Tuhan kamu Allah, allazi khalaqas samawati wal ard. Yang telah menjadikan langit dan bumi. Inna rabbakumul ladzi khalaqas samawati wal ard. Sesungguhnya Tuhan kamu Allah yang telah menciptakan langit dan bumi, menjadikan langit dan bumi. Okey, sekarang ni guna kata lain lagi. Wa huwallazi. Apa makna wa huwallazi? Dan dialah yang khalaqal laila wan nahar. Menjadikan malam dan siang. Wasyamsa wal qamar. Okey, dan matahari dan bulan. Jadi boleh sebenarnya kita menterjemahkan. Kalau kita tengok satu ayat, tengok satu-satu katanya tu, ya. Boleh kita menterjemahkannya tu. Boleh kita memahaminya. Tapi ialah masih merangkak-rangkak baru, kerana banyak kata-kata yang belum kita ingat. Tapi lama-lama nanti insya-Allah okey, ya. Jadi wa huwallazi khalaqal laila wan nahar, dan dialah yang telah menciptakan al-lail, itu malam, wan nahar dan siang, wasyamsa wal qamar, dan matahari dan bulan. Matahari dan bulan pula. Langit dan asyamsi wal qamar, betul lah tu, matahari dan bulan, langit dan bumi itu di atas. Wasyamsa wal qamar. Asyamsa tu dia berbaris di atas, ya. Tak ada wasyamsu wal qamaru, tak. Dia berbaris di atas ini kerana dia yang telah menciptakan apa? Akan malam dan akan siang dan akan matahari dan akan bulan. Jadi waw tu adalah sebagai waw penghubung atau waw ataf kalau dalam bahasa Arab, sebagai penghubung. Maka hukumnya sama dengan hukum yang sebelum waw tadi. Kalau yang sebelumnya baris di atas, dia juga kena berbaris di atas, ya. Wa huwallazi khalaqal laila wan nahara wasyamsa wal qamar. Okey. Kemudian Allahul ladzi.
Allahul ladzi, Allah lah yang khalaqa, mencipta, menjadikan langit dan bumi, dan wa ma bainahuma, dan apa-apa yang ada di antara keduanya. Jadi, dan apa yang ada di antara keduanya. Jadi wa huwal ladzi khalaqas samawati wal ard wa huwal ladzi khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma. Dan dialah yang menciptakan langit dan bumi dan apa yang ada di antara keduanya. Apa yang ada antara langit dan bumi? Kita antara langit dan bumi. Kita bukan dalam bumi kan. Tumbuh-tumbuhan, binatang semuanya adalah terletak antara langit dan bumi. Jadi dialah yang menciptakan. Okey, sekarang ni allazi, yang khalaqa, telah menjadikan, ya, dia fi'il madhi, maknanya telah menjadikan sab'a maknanya 7, ya, 7 samawat, 7 lapis langit, 7 langit, tibaka tu bertingkat-tingkat, berlapis-lapis. Jadi dialah yang telah menciptakan 7 langit berlapis-lapis. Ada ni di dalam ayat ni. Kalau kita baca Al-Quran, ada lah kata-kata ni apa ni kita jumpai. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, yang telah menciptakan langit, yang telah menciptakan langit secara tibaqa, bertingkat-tingkat. Sekarang ni alam tarau, tu adakah? Adakah, kalimah tanya ataupun adat istifham. Istifham adat untuk bertanya. Adakah? Lam, tidak. Jadi adakah tidak? Tarau. Tara tu maknanya engkau lihat. Kalau yara, mereka lihat. Kalau tarau, kamu lihat. Ramai. Kalau tara, satu orang, engkau. Kalau tarau, mereka. Jadi adakah tarau, kamu? Adakah tidak kamu lihat? Atau tidakkah kamu lihat? Kaifa. Apa makna kaifa? Bagaimana? Kaifa khalaqallah, Allah menciptakan, ya, Allah menjadikan. Jadi adakah tidak engkau lihat? Artinya ada tak kau perhatikan bagaimana Allah menjadikan sab'a samawat, 7 langit, tibaka, bertingkat-tingkat. Ada tak kamu perhatikan macam mana Allah ciptakan 7 langit tu bertingkat-tingkat? Dan bagaimana keadaan tingkatnya tu? Apa macam kuih lapis kah? Atau macam tangga kah? Tak tahu kita. Jadi tak ada kan tak diperhatikan. Ada tak dipikirkan? Memperhatikan tu maksud juga memikirkan. Ada tak dipikirkan macam mana Allah cipta? Dan yang di bawah tu berapa luasnya, di atas berapa keluasannya. Siapa penghuni yang di bawah, siapa penghuni yang langit kedua, siapa penghuni langit ketiga. Ada tak kamu perhatikan, ada tak kamu fikirkan? Jadi maknanya Allah menyuruh kita berfikir di sini, ya. Alam tarau, adakah tidak kamu, ya. Tarau untuk ramai, kamu fikirkan atau kamu perhatikan kaifa, bagaimana khalaqallah, Allah mencipta sab'a samawatin tibaqa, 7 langit secara bertingkat-tingkat. Okey, khalaqas samawati. Ini antaranya tu. Itu antara yang harus dipikirkan. Khalaqas samawati. Apa makna dia? Dia telah menjadikan samawat, langit bi ghairi amadin. Apa makna bi ghairi tadi?
Ada tadi kan dalam kata-kata tu, bighairi apa makna dia? Cuba tengok balik. Dengan tidak atau tanpa. Dengan tidak ada amad. Apa makna amad? Tiang. Jadi dengan tiada tiang. Tarawnaha, yang engkau lihat. Kau tak nampak, dia tak ada tiang yang dapat engkau lihat. Padahal dia gitu luasnya, besar-besarnya benda yang ada di atas tu, tapi tak ada tiang langit tu. Sedangkan kalau kita pasang kemah tak ada tiang, tak jadi, dia jadi kemah dah. Ya. Tak naik dia kalau tak ada tiang. Satu je lah tiangnya yang patah. Tak jadi lagi, tak jadi kemah yang elok dia lagi. Jadi sedangkan Allah menciptakan langit yang begitu besar, begitu luasnya, tak ada amadin bighairi amadin tarawnaha, dengan tanpa tiang yang kau dapat lihat akannya. Dengan tidak ada tiang yang engkau lihat akannya. Tak ada nampak tiang dah kan? Tak ada nampak tiang. Kalau payung je lah, satu je lah tiangnya patah. Macam mana dia? Okey, khalaqallahu adama minatin. Apa makna dia? Allah menjadikan Adam daripada tanah. Khalaqallahu adama. Jangan khalaqallaha ya. Kalau khalaqallaha tu dah lain maksudnya tu. Dia menciptakan Allah. Ya, kalau umpamanya kita bagi baris, Allah tu berbagi baris di atas, maka dia telah menjadikan Allah. Ya, dia telah menjadikan Allah. Tapi yang menjadikan ni siapa? Allah. Kalau Allah yang menjadikan, Allahnya mesti berbaris di depan. Ya, menjadi berbaris di depan. Jadi khalaqallahu. Siapa yang dijadikannya? Adama. Adama, dia Allah menjadikan akan Adam. Tapi cuba kalau terbalik kita baca. Khalaqallaha Adamu. Apa maknanya jadinya? Khalaqallaha Adamu. Kalau yang baris depan tu dia yang melakukan. Fa'il namanya. Jadi kalau kita sekarang ni yang tertulis khalaqallahu Adama kan, Allah yang menciptakan Nabi Adam. Tapi kalau terbalik kita membaca, tersilap kita baca baris dia, apa jadinya kalau kita baca khalaqallaha Adamu, kita baca, apa makna dia jadinya? Nabi Adam yang menciptakan Allah. Jadi hati-hati dengan baris tu. Ya, hati-hati dengan baris. Dia boleh terbalik makna dia. Kalau kita tersilap bagi baris, jadi syirik kita, jadi apa, kita kafir kita jadinya. Jadi sebenarnya khalaqallahu Adama. Allah telah menciptakan siapa? Akan Nabi Adam. Jadi yang menciptakan Allah, yang diciptakannya adalah Nabi Adam. Tapi kalau kita baca khalaqallaha Adamu, Nabi Adam yang menciptakan Allah. Jadi hati-hati ya, kalau hu tu tak boleh sembarangan kita nak bagi baris. Okey, khalaqallahu Adama minatin, daripada tanah. Atin, daripada tanah ya. Daripada tanah, tinnya tu berbaris di bawah ya, sesudah min. Sesudah huruf min dia berbaris di bawah. Minatini, daripada tanah. Okey, sekarang kita baca bersama dan kita maknakan. Kalau umpamanya ada pun yang terdengar suara satu ataupun dua sajalah. Kalau tak bagus siaran kita jadinya. Jadi kita baca bersama walaupun tak terdengar oleh saya. Masing-masing mendengarlah sendiri yang dibaca. Bismillahirrahmanirrahim. Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard.
Apa makna dia? Allah lah yang telah menciptakan langit dan bumi. Okey. Jadi Allahul ladzi khalaqas samawati wal ard. Allah lah yang telah menjadikan langit dan bumi. Wa huwal ladzi khalaqas samawati wal arda. Bil haqq, dengan sebenar-benarnya, dengan benarnya. Jadi kita baca dan kita maknakan. Tak ada suara. Di mana datang tak ada suaranya? Iyakah? Siapa yang tak dengar suara? Saripah. Elok je. Elok saja suara saya tu. Saripah kena guna earphone. Kena guna earphone mungkin perlunya. Yang lain dengar suara saya? Clear. Yang lain clear, Saripah? Yang lain clear. Okey. Jadi huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Baca. Siapa lagi yang tak dengar? Siapa lagi yang tak dengar? Latifah, Kak Yam dengar? Dengar. Saripah tengok ada masalah handphone mungkin. Mungkin masalah handphone Saripah mungkin. Yang lain dengar saja. Ya. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Dialah yang telah menjadikan untuk kamu ma fil ardi, apa-apa yang ada di bumi, jami'a, sekaliannya, semuanya. Okey. Inna rabbakumullahu, sesungguhnya Tuhan kamu Allah, allazi khalaqas samawati wal ard, yang telah menciptakan atau menjadikan langit dan bumi. Baca bersama ya. Wa huwallazi inna rabbakumullah allazi khalaqas samawati wal ard. Allah yang telah menjadikan langit dan bumi. Okey, wa huwallazi khalaqal laila wan nahara wasyamsa wal qamar. Menjadikan malam dan siang, al-lail wan nahar, kemudian asy-syamsa wal qamar, dan matahari serta bulan. Okey, Allahul ladzi, Allah lah yang telah khalaqas samawati wal ard, menciptakan langit dan bumi, wa ma bainahuma, dan apa-apa yang ada di antara keduanya. Wa ma bainahuma, dan apa yang ada di antara keduanya. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, 7 langit secara bertibaqa, bertingkat-tingkat. Alam tarau, adakah tidak kamu perhatikan kaifa khalaqallahu, bagaimana Allah telah menjadikan sab'a samawatin tibaqa, 7 langit secara berlapis-lapis atau bertingkat-tingkat. Khalaqas samawati bighairi amadin tarawunaha, Dia telah menjadikan langit tanpa tiang yang engkau lihat. Tak ada nampak tiang, ya.
Tak ada nampak tiang yang dilihat. Kemudian khalaqallahu Adama minat tin. Daripada tin, daripada tanah ya. Okey, sekarang masuk pada latihan yang ke 34 ya, 34 ya. Subhanallazi. Apa subhanallazi? Yang Maha Suci, yang khalaqal azwaja, yang telah menciptakan berpasang-pasangan, kullaha, semuanya ada pasangan. Ya. Semuanya berpasangan di muka bumi ini. Langit dan bumi, matahari dan bulan, lelaki perempuan, tinggi rendah, besar kecil, semuanya berpasangan. Positif, negatif. Yang tidak berpasangan Allah sahaja. Al-witru, Allah tu ganjil, tak ada berpasangan. Okey, subhanallazi, maha suci yang telah menjadikan berpasang-pasangan semuanya, kesemuanya. Okey, allazi khalaqal mauta wal hayata. Allazi khalaqa, yang telah menjadikan al-mauta wal hayata, kematian ataupun mati dan hidup. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kan? Itu sambungannya di surah Al-Mulk ya. Allazi khalaqal mauta wal hayata, yang telah menciptakan kematian dan kehidupan atau mati dan hidup. Ya ayyuhan nas. Apa tu? Hai sekalian manusia, untuk manusia semua ya. Kalau ya ayyuhallazina amanu, wahai orang yang beriman. Sekarang ya ayyuhan nas. Banyak tak ayat macam ini ada dalam Al-Quran? Banyak ya. Ya ayyuhan nas u'budu rabbakum. Ya'budu, sembahlah olehmu, rabbakum, akan Tuhan kamu, allazi, yang wallazina, dan orang-orang yang min qablikum, sebelum kamu. Ini ada dalam surah Al-Baqarah kan? Ya ayuhan nas u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum wal ladzina min qablikum. Dalam surah kalau ya ayuhan nas u'budu, ya itulah kan. Ya Allah, ya wahai sekalian manusia, yang budu, sembahlah olehmu, rabbakum, akan Tuhan kamu, bukan rabbukum ya, rabbakum, berbaris di atas. Allazi khalaqakum, yang telah menciptakan kamu, walladzina min qablikum, dan menciptakan orang-orang yang qablikum, sebelum kamu ya. Ini dalam surah An-Nisa kah? Ya. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah. Ya ayyuhan nas, wahai sekalian manusia, ittaqu, bertakwalah, rabbakum, kepada Tuhan kamu, alladzi, yang khalaqakum min nafsin wahidah, dari jiwa yang satu, dari diri yang satu. Jadi dari diri yang satu itu saya daripada Nabi Adam. Disuruh bertakwa. Ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia, ittaqu, bertakwalah kamu, ataupun takutlah kamu kepada Tuhan kamu yang telah menciptakan kamu dari diri yang satu. Tak payah bergaduh lah. Kamu ni satu bapa, adik-beradik semua. Itulah maksudnya kan. Bertakwalah, jagalah diri itu. Allazi khalaqakum min nafsin wahidah, dari diri yang satu. Okey. Wallahu,
Dan Allah khalaqakum min turabin. Tadi daripada minatin kata dia kan. Adam minatin. Kalau kamu min turab daripada tanah. Tin dengan atin tanah, turab tanah juga. Jadi dialah yang menciptakan, dan Allah lah yang menciptakan kamu daripada turab, daripada tanah. Wa min ayatihi, tanda-tandanya, tanda-tanda kebesarannya atau ayat-ayatnya, ya. Dan daripada tanda-tanda kebesarannya atau daripada ayat-ayatnya, bahawa khalaqakum, telah menciptakan kamu daripada tanah. Itu tanda kebesaran Allah lah tu. Tanda Allah tu ada, tanda Allah tu kuasa, tanda Allah tu hebat, tanda Allah kuat, tanda ada ada keinginan. Jadi Allah cipta tanda-tanda daripada kebesaran dan kehebatan Allah. Ia jadikan Allah dari kita dari tanah. Kalau kita fikir, kita tak bolehlah buat patung-patung dari tanah kemudian jadi orang. Jadi orang boleh melihat. Kalau sekadar bentuk orang tu bolehlah macam patung. Patung yang dibuat-buat orang sebagai di tugu-tugu peringatan. Patung macam-macam lah, ya. Orang-orang besar, pembesar-pembesar dibuat patung dia. Tapi patung tu samakah dengan manusia? Tidak sama dengan manusia. Kerana dia tak dapat bergerak, ya. Patung tu dibuat daripada simen. Kita dibuat daripada tanah. Simen tu pun dari tanah juga kan. Tapi yang manusia cipta tak boleh bergerak, tak boleh berfungsi. Tapi kita dicipta oleh Allah daripada turab, daripada tanah. Semuanya berfungsi. Ada nafas, mata boleh melihat, jantung boleh mengepam darah, buah pinggang boleh menyaring air kencing, menyaring yang lain-lain. Itu patutnya memang kita bertakwa kepada Allah. Tak nyata di sana bahwasanya Allah itu memang maha berkuasa dan maha halus ciptaannya tu. Sebenarnya kita dicuba mencipta tapi tak jadi. Allah je yang boleh mencipta. Kita nak cipta seekor lalat pun tak boleh. Banyak orang cipta robot, tapi robot pakai wayar-wayar. Kalau lalat tak ada berwayar. Manusia pun tak ada berwayar-wayar yang nampak. Wayar manusia itu saraf-saraf dia, tapi tak nampak di kita macam mana saraf tu. Okey, jadi wallahu khalaqakum min turab. Dan Allah lah yang telah mencipta kamu daripada tanah. Wa min ayatihi, dan dari tanda-tanda kebesaran Allah, an khalaqakum, bahwa ia cipta kamu min turab, daripada tanah. Sekarang ni lagi huwallazi, tak ada buannya, tak ada dannya, ya, huwa saja. Dialah yang menjadikan kamu. Faminkum, sebahagian daripada kamu kafir. Ada yang kafir. Wa minkum, sebahagian daripada kamu mukmin, beriman. Allah yang menciptakan, dia ciptakan, tapi sebahagian kamu ingkar, tak percaya. Dan sebahagian percaya bahawa Allah yang menciptakan. Ini ada ni dalam Al-Quran, ayat-ayat ni. Jadi huwallazi khalaqakum, dialah yang menciptakan kamu. Faminkum kafir wa minkum mu'min, sebahagian kamu kafir, sebahagian kamu beriman. Sikit lagi, ya. Kerana ni dah hampir jam 4. Sikit lagi. Alam tarau. Apa tadi? Alam tarau. Adakah tidak tarau, kamu lihat atau kamu perhatikan? Adakah tidak kamu perhatikan kaifa khalaqallah? Bukan kejadian Allah. Bagaimana Allah menjadikan,
Ya, khalaqa tu telah menjadikan. Nah, bagaimana Allah telah menjadikan sab'a samawatin, 7 langit tibaqa, secara bertingkat-tingkat. Ada di tadi kan. Nah, sama juga dengan latihan yang di sebelah, sama juga ya. Adakah tidak kamu perhatikan? Kalau yarau mereka ya, kalau tarau kamu. Adakah tidak kamu perhatikan bagaimana khalaqallah, Allah telah mencipta sab'a samawatin tibaqa, 7 lapis langit, 7 langit secara berlapis-lapis. Okey, huwallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Sama dengan yang sebelah. Dialah menjadikan untuk kamu ma apa fil ardi, di bumi, jami'a sekaliannya. Dialah yang menciptakan atau menjadikan untuk kamu apa yang ada di bumi sekaliannya. Tak ada lain yang mencipta, dia semua yang mencipta. Okey, khalaqallahu fi arhamihinna. Allah telah mencipta pada rahim-rahim mereka, rahim perempuan lah. Aduh tu, ini ayat ni tergantung ni, ya. Tergantung ayatnya, bukan ayat sempurna. Apa yang dijadikan Allah di dalam rahim tu? Ada ya. Jadi khalaqallahu fi arhamihinna, Allah telah menjadikan di dalam rahim-rahim mereka. Anda tahu apa yang dijadikan Allah? Iaitu janin, kanak-kanak. Jadi sampai di sini je. Jadi kita kena buat ulang-ulang kajilah. Boleh kalau umpamanya ada kata-kata, usahakan untuk mencari makna dia. Cari satu-satu. Huwa dia allazi, yang khalaqa, telah menjadikan. Jadi akhirnya akan dapat kita memahami dia. Dia kena berusaha sikit lah. Lebihkan usaha. Janganlah hendaknya kalau kita sudah belajar ni, tutup buku, tunggu sampai minggu depan. Tu yang tak jadi dia tu, ya. Kena diulang sikit-sikit, tengok juga, sekali-sekala tengok latihan-latihan tu. InsyaAllah kalau kita rajin dalam menengok latihan, memang cepatlah kita dapat memahami ayat-ayat Al-Quran. InsyaAllah ya, berusahanya menjadda wajada. Siapa yang berusaha, dia akan memperolehinya. Sekarang nak bagi satu tugasan, minta tolong ya. Kita dah hafal lafaz istighfar kita kan? Lagu istighfar kita, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Tolong terjemahkan ke bahasa Melayu nanti untuk tugasan. Boleh tak? Boleh kan? Astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya kan? Kalau Rabbi zidni ilman nafi'an. Bolehkah? Boleh, insyaAllah. Cari-carilah. Mana yang tak dapat nanti baru kita apakan. Rabbi zidni ilman nafi'an wa habli. Apa lagi? Tak ingat pula dia kalau razid masa ni. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqli. Amalan makbulan. Amalan makbulan apa maknanya? Amal yang diterima, makbul kan? Makbul diterima. Wa habli rizqan wasi'an. Hab tu apa? Berilah untukku rizqan wasi'ah. Rizqan wasi'ah, rezeki yang luas. Wa tub alaina, taubat kami taubatan nasuha, sebagai taubat nasuha. Jadi tolong terjemahkan ke dalam bahasa Melayu ya. Ke dalam bahasa Melayu dimintalah. Jadi mudah-mudahan dapatlah ya kita buat latihan tu. Okey. Sekarang ni kita boleh ada nak tanya tak? Kalau ini biasanya tak ada yang menanya ni. Dah faham sangat semua kan? Okey. Atau ada dah mengantuk dah ni? Ngantuk tak? Tidak mengantuk. Ya, apa? Siapa tadi? Saripah tadi tak terdengarkah Saripah?
Ani macam mana? Oh ni okey. Okey, alhamdulillah. Kemudian Ani satu lagi, Ani Ahmad. Macam mana bila kita digemas? Okey. Oh, dekat PD. Biasa itulah. Sekarang ni orang sedang banyak yang melancong dari mana-mana ya. Tak apalah, di mana saja alhamdulillah kita dipertemukan di sini di dalam maya kita. Kalau bersemuka memang tak datanglah tu kan. Tapi kalau di maya boleh juga kita berjumpa. Alhamdulillah. Nantilah kalau macam kelas dikemas tu mungkin dalam bulan-bulan depan lah mungkin insya-Allah kan ni. InsyaAllah. Ya, okey. Okey, sekian saja kita tutup dengan tasbih kifarah dan surah Al-Asr. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma alif baina qulubina kama allafta baina qulubil ansar wal muhajirin. Allahumma dina bihidayatil Qur'an wa akrimna wa karamatil Qur'an wa asrifna bi syarafatil Qur'an ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa qina adzabannar ya Allah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Okey, alhamdulillah.